Good evening, it's Anita and my fellow friends. Today I would like to talk about the Kyoto Kuala Lumpur. Okay, first of all, I talk about the history of the Kyoto Kuala Lumpur. Kyoto Kuala Lumpur forming of the Citrus Hotel and my coupon take that and refurbish the hotel and name it Kyoto Kuala Lumpur. Kyoto Kuala Lumpur located at the Jalan Tio Nam at the Laut Kuala Lumpur. Kyoto Kuala Lumpur built with 171 rooms and 10 floors. Okay, now I would like to talk about the development of the Kyoto Kuala Lumpur. Six main departments in Kyoto Kuala Lumpur. Okay, first of all, Human Resource Department, which the department that oversees all associate benefit selection and training and developments. Second, Finance Department, which they control all purchase and orders. Then Front Office Department, which are responsible for the check-in and check-out process, and also build a good response communications with the customers. And fourth is the Housekeeping Department, which responsible for the cleanliness of the room. The next, Sales and Marketing Department, which that the running the hotel, the maximum revenue and occupancy, with the publicity for Kyoto care, with the press, new promotions, advertisement and others. And then last but not least is the food and beverage, which that offer or provide the food and beverage to the guests. In Kyoto Kuala Lumpur is since 17 to 19 March, which large group from the school teachers and students visit to the Kyoto Kuala Lumpur. There are almost 400 pax to the hotels. They have booked hotel with breakfast, lunch and dinner. Because of not enough staff in food and beverage department, the manager of the F&B, they asked help from the front office staff. So the front office manager, Mr. Shairo, asked training to the help to F&B department. So so me and my friends went to help food and beverage departments for the events. Even though it's difficult for us to set table and meals, become a new experience for us. Okay, challenges. When I come to challenges is the when I am in front office department. When I'm front office department, I have key in wrong amount in system when post money, which that I am post money over than exact money, so I need to pay the money to the account departments. So next time I am very careful when to post money in system. Thank you.
Selamat pagi Encik Eddy. Boleh perkenalkan Encik diri dan apa jawatan Encik Eddy di KIA Hotel Kuala Lumpur? Saya Muhammad Dilan Azali. Saya executive housekeeper cum executive F&B di KIA Hotel. Kenapa Encik Eddy memilih hotel sebagai kerjaya dan bila Encik Eddy mula mencuba di bidang hotel? Hotel sebagai kerjaya sebab saya memang ambil study bahagian hotel management di Hospitality YPG Johor Bahru. Then saya start bekerja di bahagian hotel tahun 2000. That means sekarang dah 17 tahun saya bekerja sebagai housekeeping attendant dan naik dari satu step ke satu step sampai sekarang. Okay, pada pendapat Encik Eddy, adakah pada praktikal pelajar ni patut betul buat praktikal ataupun terus bekerja selepas graduasi? Pada pandangan saya, pelajar-pelajar dari tak kira daripada mana universiti atau college sepatutnya memang pergi praktikal untuk mendapatkan pengalaman walaupun sedikit, because I think dalam college dia just bagi teori sahaja. Okey, sepanjang yang Encik Eddy tengok yang buat praktikal kat sini kan, so apa yang Encik Eddy fikir tentang prestasi buat praktikal? Okey, sepanjang student praktikal di sini, saya tengok improvement yang ada walaupun nakal-nakal semuanya. Ya. Yeah? Semuanya ada improvement, start daripada mula-mula malu tapi akan orang kata boleh berkomunikasi antara satu sama lain. So soalan yang ni, apa keadaan situasi yang dihadapi oleh hotel? Contohnya jika perlu mengurangkan kos, bagaimana untuk atasinya? Okay, this one complicated sikit. Untuk hadapi semua situasi untuk bagian hotel ni, kita akan buat satu lagi meeting di antara management part untuk walaupun bagian cost, everything, because ini melibatkan prosedur-prosedur sesuatu akan berubah. This mean kita perlu discuss antara management daripada bagian sale, front office and housekeeping and F&B, because kita tak mahu nanti when satu-satu maklumat yang kita bagi pada semua bagian hotel, but after that kita cut down akan lari. Okay, ni apa isu dan cabaran yang dihadapi oleh daripada housekeeping department dengan F&B department dan macam mana Encik Eddy boleh atasi masalah dan isu tu? Isu daripada untuk housekeeping. For issue housekeeping dengan F&B, saya akan hadapi dengan hati terbuka dulu dan fikirkan yang positif first. Walaupun benda tu nampak susah untuk kita hadapi pada semua. Sometimes menyakitkan hati when guest complain whatsoever dan melibatkan semua pihak. Tapi dengan orang cakap, kita berdiplomasi dulu dengan customer whatsoever, baru kita boleh dapatkan yang bagus. Then pada untuk yang staff, kita akan bagi training, kita akan bagi penyelesaian yang bagus. At least kita akan jumpa satu persatu staff yang ada kat sana. So, apa kewalahan yang penting dalam industri, contohnya yang diorang masuk sekarang, housekeeping dengan F&B department? Okey, kebolehan yang diorang perlu ada, mentaliti diorang, disiplin diorang dan follow instruction atau SOP yang kita dah buat, dah guideline to you all, because this one untuk kamu build diri you all semua. So untuk skop pendedahan kepada pelajar, contohnya apa aspek yang telah dipelajari dan apa pendedahan yang latihan yang diperolehi kepada pelajar? Skop daripada segi housekeeping dengan F&B. Ok,
Okay, skop pendedahan bagi housekeeping itu, this one untuk cleanliness, untuk kebersihan sebuah organisasi, sebuah hotel. Okay, tapi itu bukan di hotel saja kita boleh praktikkan. Walaupun kamu dah belajar, you all dah belajar for the housekeeping, but kita boleh praktikkan di untuk diri sendiri. That mean housekeeping di mana-mana, bukan di hotel saja. Eh? Dan untuk F&B also same. Kita boleh guideline kita benda yang bagus. At least kita nak food yang bagus. As you nampak food tak often nampak bagus. Mesti variety everything. But diri kita pun perlukan juga. Dan benda tu perlu dibawa ke mana-mana juga. Sama saja. Demi untuk diri sendiri dan sesebuah organisasi. So, boleh Cik Ide terangkan peranan practical student ni dari segi tugasan, pencapaian dan masalah yang diorang hadapi? Okay, dia orang punya peranan student ni jangan anggap dia datang, okay, let's say dia datang sini as a student, but don't think that you all student datang sini untuk just practical. At least kita when you datang sini just practical, practical only. But when you think you're practical, you akan buat as a like practical. Tak ada apa yang you boleh do. Just nak kerja CJ. Tapi when you anggap diri you datang ini as a kamu satu kejayaan kamu, kejaya kamu, then you akan dapat banyak ilmu dari situ. Otherwise, you kena banyak bertanya untuk mendapatkan ilmu tu. Jangan diam. Just when you dah pergi realitinya tempat pun, make sure you banyak bertanya pada senior you all. Yes, sometimes you punya senior akan marah. Kadang menyebuk lah. Something like that. Betul? Dia akan. Tapi di situ dia akan cuba aja. Okay. So, bila saya tahu, contohnya dari segi housekeeping, apa tugas yang Cik Edi berikan kepada diorang? Okay. Tugasan-tugasan yang saya bagikan kepada student, let's say macam housekeeping, kita ada 3 section. Normally kita ada 3 section. Dalam housekeeping ada room, linen and uniform, room and public area. Kat sini kita akan pecahkan kat sini pada 3 section bila yang dia boleh gunakan time. Macam room dan linen, uniform and linen untuk cucian. Macam mana kita mau hantar ke laundry, kita punya laundry macam mana, di outsource ke, inside ke, macam tu. Itu juga dengan pembersihan room, banyak skop. Pembersihan dalam bilik, kekemasan katil, bed, dan macam mana you nak arrange semula room tu sendiri. Begitu juga dengan public area. Public area lagi luas. Tapi di hotel ni nampak kecil. Cuma dia punya scope pandukan pada projek. When projek yang ada, sometimes ada 6 bulan sekali atau 2 bulan sekali macam tu. Okay, the rest dia punya tu sama saja. Dan benda-benda ni kita boleh bawa di mana-mana saja. Itu saja. Okay, so untuk daripada segi yang tugasan yang diberikan, Encik dia nampak tak diorang punya pencapaian dan masalah yang diorang hadapi? Okey, pencapaian-pencapaian diorang memang bagus. Dari mula memang bawah, tak takut nak gunakan ilmu yang dah dapat di itu. Tapi bila kita terus terang bagi tahu, that's, dia akan dapat semua. Cuma masih ada lagi yang malu nak bertanya. Macam mana nak build up diri you all. Macam tu. Okay. So, dalam sering membuat, daripada segi tugasan tu, ada tak masalah yang dorang? Masalah-masalah ada, tapi just simple-simple part kita boleh take it as a what? Untuk pengalaman akan datang. Then this one kita akan cuba discuss antara satu sama lain. This, that's all. So untuk soalan terakhir, boleh saya tahu pendapat keseluruhan tentang budak praktikal dari housekeeping
dan FMB. Maksud saya seorang-seorang punya feedback overall. Okey. Syamin. Syamin berapa bulan ni? Satu. Dua bulan. Sorry. Terlalu ramai. Dua bulan. Syamin also okay. Good. But dia terlalu pendiam. Saya tak tahu nak kata apa. But when double check dia punya kerja, walaupun malam, pernah kerja malam, jadi dia punya quality kerja okay, memang bagus. Maybe dia kena jawab komplain dengan guest lah, siapa kerja malam. Okay.